Langkah penubuhan unit siasatan kes jenayah seksual siber membabitkan kanak-kanak diambil. Berikutan terlalu banyak aduan diterima oleh PDRM. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menjelaskan penubuhan unit yang diumumkan oleh Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar semalam itu mendapat kerjasama dan nasihat Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Pada hemat kami, peruntukan undang-undang yang sedia ada di PDRM iaitu Akta Polis dan CPC dipergunakan dengan juga Akta Multimedia yang sedia ada dan akan ditambahbaikkan. Kita tidak boleh lari daripada pelaku-pelaku jenayah melakukan jenayah mengikut trend yang ada sekarang ini, oleh kerana kita juga memantau jenayah atas talian bukan hanya dalam aspek yang disebutkan oleh IGP tetapi juga termasuk di dalam perjudian. Ianya tidak perlu premis tetapi hanya laptop yang digunakan oleh saudara atau handphone untuk menjalankan aktiviti perjudian. Perjudian itu